mang lampu new inbox original. Original, original. Stiker biru ni satu lagi ada kat dalam. Tu kat dalam box. Original. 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 Tak ada abuk lagi. Itu dia, itu dia bang. Interior hitam, interior hitam. Untuk maklumat, interior hitam ni tak murah, tak murah ya. Original ni mahal. Sebab dia bukan spray, ori. Ori, owner request nak hitam, kita pasang apa yang owner nak. Kita follow aja. Ikut cita rasa owner. Assalamualaikum bang. Ini abang. Abang punya kereta punya progress ni. Progress abang punya kereta. Nanti kereta dah masuk. Bulan dah isi, hitam ni gearbox dah isi. Engine dah start. Saya minta duit progress. Duit progress kereta 50% lagi. Right. Assalamualaikum mang. Kereta dah hidup, dah hidup, dah hidup. Kereta dah hidup ni. Yeah.
basuhkan dulu kereta ini bang, basuhkan dulu, basuhkan.